Menjelang 31 Ogos ini, Kementerian Wilayah Persekutuan menyasarkan lebih 80% penduduk Kuala Lumpur diberikan vaksin COVID-19. Kampung Raja dekat Cameron Highlands, Pahang antara 9 lokaliti yang akan dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD bermula esok. Kerajaan Arab Saudi memutuskan ibadah haji bagi tahun ini hanya dihadkan untuk rakyatnya dan warga asing yang sudah berada dalam Arab Saudi sahaja. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.